1,000 usahawan daripada hampir 40 negara bakal menyertai Forum Perniagaan Antarabangsa OISKA MARA 2017 pada November ini. Pengerusi MARA, Datuk Dr. Awang Adik Husin berkata, forum yang bermula 5 tahun lalu berjaya menjana nilai perniagaan berjumlah lebih RM200 juta dan membuka peluang 1,000 pekerjaan. Nilai besar berkenaan merupakan hasil kerjasama lebih 50 buah syarikat usahawan Bumi Putra dengan syarikat Jepun. MARA merupakan ahli Industrial Spiritual and Cultural Advancement OISKA International semenjak tahun 1967. OISKA dengan MARA ini sebenarnya tumpuan diberikan kepada sektor agro-based, makanan dan minuman, F&B, dan pelancongan. F&B kali ini barangkali lebih terserlah kerana kerana ada minat yang meningkat dari usahawan-usahawan negara Jepun yang ingin mempunyai rangkaian perniagaan bersama pembekal makanan halal. Forum edisi ke-6 ini memberi keutamaan kepada penglibatan usahawan Bumi Putra di seluruh negara.